dan salam sejahtera, bertemu kembali di channel Cikgu Irmi. Apa khabar murid-murid semua? Cikgu mengharapkan murid-murid semua berada dalam keadaan sehat walafiat. Untuk video kali ini, Cikgu akan meneruskan siri yang ketiga berkaitan dengan analisis dan tafsiran penyata kewangan dalam membuat keputusan. Jika murid-murid terlepas siri yang pertama dan siri yang kedua, Cikgu telah sediakan link di bagian description. Murid-murid boleh melihat bagian description, okay? Untuk video kali ini, Cikgu akan meneruskan berkaitan dengan nisbah kecairan dan nisbah kecekapan. Di akhir video ini, Cikgu akan membuat satu pengumuman. So, pastikan murid-murid melihat sehingga ke akhir video untuk mengetahui apakah pengumuman penting itu. Sebelum itu, jom kita mulakan siri yang ketiga. Pada siri yang kedua, kita telah mengira dan mentafsir nisbah keberuntungan. Untuk siri ketiga, kita akan mengira dan mentafsir nisbah kecairan dan nisbah kecekapan. Okay, kita mulakan dengan nisbah kecairan. Kita ada dua nisbah kecairan, yaitu nisbah semasa dan nisbah ujian asid. Nisbah ujian asid ni kadangkala dipanggil juga nisbah cepat. Okay? Rumus untuk nisbah semasa atau formula untuk nisbah semasa ialah aset semasa bahagi dengan liability semasa. Okay? Untuk nisbah ujian asid pula, aset semasa tolak dengan inventory akhir bahagi dengan liability semasa. Kita lihat contoh. Okay. Kita tulis formula dulu. Murid-murid kalau mau jawab mesti tulis formula terlebih dahulu. Okay, kita ambil aset semasa 163640 dan liability semasa 22300 dan kita dapat 7.34 nisbah 1. Nisbah 1 tu mesti tulis, okey? Tafsirannya, bagi setiap RM1 liability semasa, peniagaan mempunyai aset semasa RM7.34 untuk menjelaskannya. Okey? Kita tengok nisbah ujian asid pula. Tulis formula terlebih dahulu dan kita masukkan aset semasa, liability semasa dan kita perlu inventory akhir. Okay? So jawapannya 6.69 nisbah 1. Okay? Maksudnya bagi setiap RM1 liability semasa, peniagaan mempunyai aset semasa sebanyak RM6.69 untuk menjelaskannya tanpa perlu menukar inventory akhir kepada tunai. Selesai nisbah kecairan, kita pergi nisbah kecekapan pula. Kita ada kadar pusing ganti inventory, KPGI. Kita ada tempoh kutipan hutang dan tempoh pembayaran hutang. So ada tiga nisbah kecekapan. Kita lihat nisbah kecekapan yang pertama, kadar pusing ganti inventory. Kalau kita menggunakan bilangan kali, kita perlu gunakan rumus ini, yaitu kos jualan bahagi dengan inventory purata. Jika kita menggunakan bilangan hari, kita akan menggunakan formula ini. Inventory purata bahagi dengan kos jualan kali dengan 365 hari. Jom kita lihat contoh. Okay, tulis formula, jangan lupa. Okay, ini kita kira untuk bilangan kali, okay? So kita ambil daripada akaun perdagangan untung rugi, jumlah kos jualan. Bagaimana pula inventory purata? Kita ambil inventory awal, kita tambah dengan inventory akhir, kita bahagi dengan 2. Itu ialah inventory purata, okey? So jawapan 21.52 kali. Tafsirannya, dalam satu tempoh perakaunan, peniagaan telah menggantikan atau membeli inventory baru sebanyak 21.52 kali.
So lebih kurang 22 kali dia menggantikan inventory dalam satu tempoh peretaunan. Kita tengok macam mana pula untuk bilangan hari. Okay, kita menggunakan info yang sama, cuma kita kali dengan 365 hari. Dan kalau tadi kos jualan bagi inventory purata, tapi kali ini inventory purata bagi dengan kos jualan pula. So kita akan dapat jawapan 16.95 hari. Tafsirannya, dalam satu tempoh perakaunan, perniagaan telah menggantikan atau membeli inventory baru setiap 17 hari. So maksudnya dia beli stok setiap 17 hari, okey? Nisbah kecekapan yang kedua pula ialah tempoh kutipan hutang. So formulanya ialah akaun belum terima bahagi dengan jualan kredit kali dengan 365 hari. So lihat contoh. Okey, tulis formula terlebih dahulu dan kita ambil akaun belum terima daripada PKK, penyata kedudukan kewangan, dan kita perlu jualan kredit, tapi jualan yang ada di akaun perdagangan untung rugi ialah jumlah jualan, iaitu termasuk dengan jualan tunai. So kita mau jualan kredit saja. So kita perlu tengok maklumat tambahan, 40% daripada jualan bersih ialah jualan kredit. So kita cuma perlu ambil 578490 kali dengan 40%. So jawapan 231396. Ini ialah jualan kredit. Okey. So kita dapat jawapan 28.39 hari. Maksudnya perniagaan mengambil masa 28 hari untuk mengutip hutang daripada pelanggannya. Dia perlu 28 hari untuk kutip daripada EBT, okey? Next, kita pergi nisbah kecekapan yang ketiga atau yang terakhir, tempoh pembayaran hutang. Formulanya akaun belum bayar bahagi dengan belian kredit kali dengan 365 hari. So, jangan lupa kalau kita mau menjawab perlu tulis rumus atau formula terlebih dahulu. Akaun belum bayar kita perolehi daripada PKK, penyata kedudukan kewangan RM21,000. Untuk belian kredit pula kita ambil daripada akaun perdagangan untung rugi dengan mengambil kira maklumat tambahan. Belian yang ada di dalam akaun perdagangan untung rugi itu ialah jumlah belian yang mana belian tunai tambah dengan belian kredit. So kita perlu cari belian kredit sahaja untuk mengira tempoh pembayaran hutang. So kita akan ambil 361322. Maklumat tambahan cakap 50% daripada belian bersih ialah belian kredit. Maka kita perlu ambil 50% daripada 361322. So kita akan dapat jawapan 180661 ini ialah belian kredit. Okey, kita masukkan amount kali dengan 365 hari. Jawapan ialah 42.43. Maksudnya perniagaan mengambil masa 42 hari untuk membayar hutang kepada pembekalnya. Okey, itu saja berkaitan dengan mengira dan mentafsir nisbah kecairan dan nisbah kecekapan. Mesti benar-benar tertunggu-tunggu apakah pengumuman yang ingin cikgu berikan. Okey, sebenarnya begini, di dalam video cikgu ini, cikgu ada menyediakan Google Form untuk murid menjawab soalan. Bagi murid yang berjaya menjawab semua jawapan dengan betul, murid akan mendapat hadiah misteri daripada cikgu. Hadiah misteri ini hanya untuk dua orang yang bertuah saja, yang mana dia menjawab dengan betul semua soalan dan dia ialah dua orang yang terawal. Dia mesti menjawab dengan betul dan dua orang yang terawal menjawab dengan betul itu akan menerima hadiah misteri ini.
So, untuk menjawab soalan-soalan di dalam Google Form ini, cikgu bagi sedikit tips. Anda perlu melihat video yang siri pertama dan siri yang kedua untuk memudahkan anda menjawab soalan-soalan tersebut. Good luck! Cikgu ucapkan, semoga itu menjadi satu penilaian sama ada anda faham berkaitan dengan topik ini atau tidak. Okay? Jumpa lagi di video yang akan datang. Saya Cikgu Bibi Bakri, pengajar di SM Law Cube Kota Kinabalu. Terima kasih kerana menonton. Assalamualaikum.